helmet busuk, helmet longgar, helmet masam. Ini cara dah nak elak semua tu. Aku pakai ni. Nampak padding tambahan untuk helmet. Dia boleh buka dengan pasang balik. Ni contoh span lama helmet aku. Dia dah lunyai, dia dah hancur-hancur kan. So, aku buka. Aku tunjuk gambar. Helmet lama aku. Ni yang aku kata span tu. Nampak dalam dia. Span-span ni dia punya polystyrene pun dah orang kata apa nipis lah. Dia ada wear and tear dah 10 tahun lah kalau hampa tahu lah. Zaman-zaman ERC Astro lama lah. Sebab lah aku beli benda ni sebab aku boleh cover. Aku boleh pakai untuk menyedapkan lagi pemakaian helmet ni. Buat macam ni lah geng. Span lama kan dah nipis, dah tak syok nak pakai longgak-longgak helmet. So solom saja. Sedap sikit. Takkan setiap kali helmet busuk, helmet span nipis nak beli helmet baru. Jimat banyak. Benda tu aku dapat RM10 6 kupang macam tu lah. Span ni. Dapatkan kan. Kita pun kalau turun motor buka helmet, confident sikit. Taklah busuk sangat kepala ni. Belilah ni. Helmet lama-lama takkan tak busuk, bohong lah. Dapatkan dekat beg kuning.